rendah, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia, CIDB, ditubuhkan pada tahun 1994, badan berkanun di bawah Kementerian Kerja Raya. Ianya ditubuhkan di bawah Akta Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan 1994, Akta 520. Berikut adalah langkah-langkah pembaharuan dijen permohonan kerja kerajaan SPKK secara online di sistem CIMS CIDB. Pergi ke laman sesawang www.cims.cidb.gov.my. Masukkan username dan password. Pilih bahasa yang ingin dilayari dan klik Login. Pilih menu pendaftaran dan submenu pembaharuan SPKK. Skrin akan memaparkan maklumat ringkas syarikat dan senarai sema SPKK. Sekiranya memenuhi syarat, permohonan boleh diteruskan. Anda perlu menyemak maklumat syarikat. Sekiranya terdapat perubahan, sila kemaskini maklumat sebelum meneruskan permohonan SPKK. Klik kotak Teruskan. Klik kotak Teruskan. Klik butang Add New Role untuk masukkan maklumat berkenaan pegawai yang bertanggungjawab bagi mewakili syarikat anda. Dan isikan maklumat yang diperlukan oleh sistem. Ingat, pastikan maklumat yang diisi adalah tepat. Kesilapan mengisi akan mengakibatkan permohonan anda ditolak. Klik kotak Teruskan. Aku janji pemohon. Sebelum meneruskan proses pengisytiharan, semak maklumat yang dipaparkan. Klik kotak yang dipaparkan dalam ruang pengisytiharan. Klik setuju dan membuat bayaran. Skrin memaparkan maklumat pembayaran. Dan anda boleh memilih untuk bayar kemudian, bayar di kaunter dan bayar melalui kad kredit atau melalui perbankan internet. Selepas bayaran dibuat, resit bayaran boleh disemak atau dicetak. Terima kasih kerana memperbaharui sijil SPKK anda.